ان ابراهيم كان امه قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلمين يعني رحمة الله سبحانه وتعالى Saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya. Mudah-mudahan kita semua diberikan kebahagiaan dan kejayaan di dunia dan akhirat. Para jemaah diingatkan janganlah ada antara kita yang bermain dengan telefon bimbit ataupun melakukan perkara-perkara yang melalaikan ketika khutbah disampaikan. Pada hari yang mulia ini, mimbar akan membicarakan khutbah bertajuk Belia Malaysia Yakin Boleh. Hadirin jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran telah merakamkan satu contoh keimanan dan keyakinan luar biasa yang ditunjukkan oleh seorang belia, yakni Nabi Ibrahim alaihissalam, walaupun berseorangan Baginda tampil berani mempertahankan akidah tauhid di tengah-tengah masyarakat yang tenggelam dalam kekufuran termasuk ahli keluarganya sendiri. Baginda kekal teguh dengan prinsip dan keimanan yang tidak berbelah bahagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah di dalam surah An-Nahl ayat 120 seperti mana yang telah pun dibacakan pada mukaddimah khutbah maksudnya sesungguhnya nabi Ibrahim itu merupakan satu ummah walaupun dia seorang diri baginda taat bulat-bulat hanya kepada Allah dan dan lagi berdiri teguh di atas dasar tauhid dan beliau tidak pernah menjadi daripada orang-orang yang musyrik al-Quran juga mengangkat kisah sekumpulan anak muda yakni ashabul kahfi yang menunjukkan keyakinan dan keberanian luar biasa dalam mempertahankan akidah mereka. Firman Allah di dalam surah Al-Kahfi ayat ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nahnu naqussu <Suluh> 'alaika naba'ahum bil Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa huda. Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad perihal mereka dengan benar sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang muda yang beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahkan mereka dengan hidayah petunjuk kisah-kisah ini bukan sekadar untuk menjadi ingatan dan dibaca akan tetapi untuk diambil iktibar betapa menunjukkan anak-anak muda ini sanggup meninggalkan keselesaan mereka Demi mempertahankan keimanan kepada Allah dan tidak takut kepada tekanan masyarakat serta tidak tunduk kepada kesyirikan pada hari ini pemuda muslim perlulah bangkit dengan semangat yang sama keluar daripada kepompong yang pasif dan menjadi pencetus perubahan yang bukan hanya aktif di media sosial semata akan tetapi juga aktif dalam menyebarkan dakwah dan nilai-nilai kebaikan di lapangan kita harus berani menegakkan kebenaran di tengah gelombang hedonisme yang ini cara hidup yang hanya mementingkan keseronokan hiburan dan kepuasan nafsu semata-mata kita juga perlulah bersuara dengan akal yang tajam dan hati yang terpandu Dengan kefahaman agama yang sahih Bukan terikut-ikut budaya yang mengaburkan nilai agama dan meleburkan jati diri kita Hadirin Jumaat yang dikasihi Allah Subhanahu SWT Menerusi data daripada Jabatan Perangkaan Malaysia <coughs> Yang dikeluarkan pada tahun 2024 Direkodkan sebanyak 27.9 daripada populasi di Malaysia ini adalah daripada kalangan belia yang berumur di antara 15 hingga 30 tahun. Angka ini bukan sekadar statistik semata akan tetapi ia menggambarkan potensi yang besar yang dimiliki oleh anak-anak muda sebagai pemangkin masa depan sebuah negara. Kita tidak boleh menafikan bahawa belia itu adalah waris kepimpinan dan penentu arah sesuatu bangsa dan cerminan wajah Malaysia yang akan datang Justeru para pemuda dan juga belia mestilah bangkit dan menjadi generasi yang berilmu, berdaya saing dan berintegriti Sebagaimana dunia pada hari ini menuntut mereka untuk sentiasa bersedia dan tangkas dalam menguasai ilmu serta kemahiran yang baharu Terutamanya dalam bidang teknologi dan kecerdasan buatan (AI). Jika, jika teknologi disalahgunakan, ia pasti akan membawa kepada kerosakan. Namun jika dimanfaatkan dengan bijak, ia pasti boleh menjadi alat penting untuk menyebarkan dakwah Islam, menegakkan nilai kemanusiaan serta memperkukuhkan perpaduan dengan menjadikan Islam sebagai panduan utama dalam setiap tindakan dan keputusan hakikatnya masa depan sebuah negara sangatlah bergantung kepada sejauh mana belia hari ini memahami peranan mereka sebagai pewaris dan khalifah di muka bumi mimbar juga ingin mengingatkan kepada para belia sekalian Agar janganlah menjadi penumpang semata-mata dalam arus perubahan Akan tetapi Jadilah nahoda yang mengemudi hala tujuh umat Dan bangsa Islam pada hari ini Sidang Jumaat yang berbahagia Sejarah kegemilangan tamadun Islam terdahulu Membuktikan bahawa kekuatan iman dan keyakinan kepada Allah Berserta keimanan kepada Rasulnya telah pun melahirkan Tokoh-tokoh seperti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang memeluk Islam pada usia 27 tahun dan kemudian menjadi pemimpin agung yang adil lagi saksama dan digeruni begitu juga Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu dilantik sebagai panglima perang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika usia yang muda yakni hanya pada umur 18 tahun ini menunjukkan, menunjukkan satu pengiktirafan luar biasa terhadap kebolehan anak muda yang memiliki keberanian dan kepimpinan begitu juga dengan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu <tuh> yakni antara sahabat yang terawal memeluk Islam dan banyak meriwayatkan tafsir al-Quran serta ramai lagi para sahabat yang lain mereka semua ini bukan sekadar penyokong di belakang tabir semata-mata bahkan mereka inilah yang diangkat sebagai saf hadapan dalam mempertahankan dan menyebarkan agama Islam. Ketokohan mereka membuktikan bahawa usia muda bukanlah penghalang untuk menyumbang secara besar dalam misi dakwah ini. Bahkan Sultan Muhammad Al-Fatih yang merupakan pemuda yang mendaklup kota Konstantinopel pada usia 20-an menjadi bukti bahawa iman yang kukuh dan visi yang jauh mampu merobohkan tembok sejarah yang dianggap mustahil. Justeru beliau pada hari ini perlulah diberikan ruang dan peluang untuk memimpin, mencuba dan menggarap pengalaman yang akan mematangkan mereka. Janganlah ada di antara kalangan kita yang hanya tahu memandang rendah kepada mereka, mempertikaikan ataupun menjatuhkan segala usaha mereka. Sebaliknya, Gilaplah potensi mereka dengan bimbingan Kerana masyarakat yang membina Adalah masyarakat yang melahirkan pemimpin Bukan yang membunuh harapan Sidang Jumaat yang dimuliakan Generasi muda adalah harapan umat Islam Juga adalah harapan bagi masa depan sesebuah negara Oleh itu Membentuk belia yang berdaya saing dan berjiwa Rabbani mestilah berpaksikan kepada wahyu dan teladan para anbiya alaihi salam Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah al-qasas ayat 26 a'udzu billahi minasy syaithanir rajim qalat ihdahuma ya abati stajir inna khaira man istajartal qawiyul amin Salah seorang di antara perempuan yang berdua itu bertanya kepada ayah mereka. Wahai ayah, ambillah dia menjadi orang upahan, yakni sebagai pengembala kambing kita. Sesungguhnya, sebaik-baik yang ayah ambil bekerja itulah adalah orang yang kuat dan lagi amanah. Sebahagian ulama tafsir berpandangan ayat di atas adalah daripada kisah perbualan di antara Nabi Shu'ayb alaihi salam dan salah seorang anak perempuannya yang mana mereka berbincang untuk melantik Nabi Musa alaihi salam sebagai pembantu mereka kerana memiliki dua sifat penting yang sangat diperlukan oleh seorang pemimpin yakni yang, yang pertama sifat al-qawi kuat dan al-amin yakni amanah al-qawi merujuk kepada kekuatan dan kecekapan yang bukan sekadar gagah dan kuat dari segi fizikal tetapi kuat juga pada jati diri Kuat juga pada tegasnya berprinsip dan kukuh pegangan akidah dan cekap dalam ilmu dan kemahiran. Manakala sifat Al-Amin merujuk kepada simbol kepercayaan dan integriti kerana pemuda yang amanah adalah mereka yang mengotakkan janji serta bertanggungjawab terhadap agama Islam bertanggungjawab terhadap diri mereka keluarga masyarakat dan negara begitulah Islam menuntut keseimbangan antara kekuatan dan kejujuran ataupun amanah dalam melaksanakan tanggungjawab kepimpinan. Seorang pemimpin dalam Islam tidak hanya perlu memiliki kecekapan dan ketegasan dalam membuat keputusan akan tetapi mestilah boleh dipercayai mestilah mempunyai sifat hati yang jujur serta mampu menunaikan amanah dengan penuh integriti kedua-dua sifat ini merupakan asas penting dalam melaksanakan urus takbir yang adil telus dan bertanggungjawab kerana tanpa kekuatan ini kepimpinan pasti akan menjadi lemah dan tanpa amanah kekuasaan pasti akan mendatangkan kezaliman Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pemuda adalah amanah ummah dan aset yang strategik bagi negara yang bukan sahaja untuk masa depannya akan tetapi untuk digerakkan pada hari ini. Maka pemuda-pemuda ini mestilah disantuni dengan hikmah sesuai dengan perkembangan zamannya dalam kerangka pembangunan negara. Pendekatan pembangunan belia positif yang dilaksanakan oleh pihak berwajib seperti Kementerian Belia dan Sukan merupakan satu usaha yang yang baik untuk membina belia secara menyeluruh dan seimbang. Pembangunan ini menerapkan nilai-nilai utama yang membentuk jati diri belia. Pertama, belia hendaklah mempunyai nilai penyayang, yakni bersifat empati dan kasih sayang terhadap orang lain. Seterusnya, sifat cekap yang ini hendaklah berkemahiran dan pantas bertindak dan belia hendaklah mempunyai nilai perwatakan, yakni mempunyai akhlak mulia dan sahsiah yang terpuji. Ingatlah hadis yang direwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud terdapat tujuh golongan yang akan berada di bawah naungan Allah pada hari yang tiada naungan malaikat naungannya semata-mata yang ini seorang pemerintah yang adil seorang pemuda yang membesar dalam ibadah kepada Tuhannya seorang lelaki yang hatinya sentiasa terpaut dengan masjid dua orang lelaki yang saling berkasih sayang hanya kerana Allah lalu mereka bertemu dan berpisah kerananya seorang lelaki yang diajak oleh wanita bangsawan yang cantik untuk berzina Namun lelaki itu menolaknya Justru berkata sesungguhnya Aku takut hanya kepada Allah Dan seorang lelaki yang bersedekah secara sembunyi Sehingga tangan kirinya tidak mengetahui Apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya Dan yang terakhir Hamba dan seorang lelaki yang mengingati Allah Dalam keadaan sunyi Lalu mengalir air matanya Hadis riwayat Al-Bukhari Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengakhiri khutbah pada hari ini. Marilah kita mengambil beberapa pengajaran untuk dijadikan panduan dalam kehidupan seharian kita. Yang pertama, warga pemuda, warga belia hendaklah membina jati diri muslim yang kukuh dan tidaklah boleh tunduk kepada arus hedonisme dan tekanan sosial yang semakin membarah. Warga belia perlulah seimbang dan kompeten dalam bidang ilmu dan teknologi serta perlulah memiliki sikap integriti, tanggungjawab dan kejujuran dalam melaksanakan amanah terhadap agama Islam, masyarakat dan negara. Masyarakat perlulah memberikan ruang dan peluang kepada warga belia untuk memimpin dan menggarap pengalaman dan bukan meruntuhkan semangat mereka dengan kritikan yang tidak membina. A'udzu billahi minasyaitanir rajim Ya bunayya aqimiss salata wa'mur bil ma'rufi wa anhil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmil umur wahai anak kesayanganku Dirikanlah sembahyang dan suruhlah berbuat kebaikan dan laranglah daripada melakukan perbuatan yang mungkar dan bersabarlah engkau atas segala bala bencana yang menimpa mu sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki untuk diambil berat akan kamu melakukannya surah luqman ayat 17 barakallahu li wa lakum fil qur'anil <Susuruh> azim wa naf'ani wa iyyakum بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم يذكركم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم انا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا قربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم اصلح ائمه المسلمين وولد امورهم وجميع المسلمين اللهم انا نسالك ونتوسل اليك بنبيك الامين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العزمى أن تحفظ بعين إنايتك ربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانور سلطان شرف الدين شاء الهاجة ابن المرحوم سلطان صلاح عبد العزيز شاء اللهم آدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عدي سلانور تنكو أمير شاه Ibni Sultan Syarifuddin Idris Al Haja, di aman, walaupun dan wa keamanan, dengan kehormatan wa karamika ya kedua-dua mereka menjadi orang yang berbudi bahasa dan berbudi bahasa. wal kedua-dua mereka menjadi orang yang berbudi bahasa dan berbudi bahasa. ya kedua-dua ya mereka kami orang yang berbudi bahasa dan yang menjaga amanah Kuatkanlah iman kami agar dapat menjauhkan diri daripada perbuatan khianat dan jauhkanlah kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab dan jauhilah kami negeri kami dan negara kami Daripada kehancuran yang disebabkan oleh perbuatan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa, serahkanlah tanggungjawab memimpin negeri ini kepada hambamu yang amanah dan jujur, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor, rumah-rumahmu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Lindungilah umat Islam dan Masjidil Aqsa di Palestin. Peliharalah mereka daripada kezaliman dan kejahatan serta kurniakanlah mereka ketabahan, kekuatan dan kemenangan melawan musuh-musuhmu ya Allah. Ya Allah, Engkau kukuhkanlah pegangan akidah umat Islam di negeri Selangor ini, akidah yang berkeraskan akidah Ahlussunnah Wal Jamaah yang berada di atas jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum serta jauhkanlah rohani daripada segala fitnah yang boleh menggugat kesatuan dan perpaduan umat Islam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ذكر الله أكبر والله